happy. Alhamdulillah. Dia nak ulut weka. Ni orange, red eyes. Dua ekor. Red. Ni red something. Dua-dua tino. Nanti kita check dia punya jantina untuk orange ni. Nampak kare area tu rasa baru beranak ni. Mungkin dah le petai tadi beranak. Petai tadi. Lepas ni pukul 10 malam kita check tengok ada anak. Ni kita bagi cah. GP kat sini memang sangat suka cah. Memang sangat suka cah. Dia lagi suka cah daripada pellet. Ni jantan. Jantan gini. Nah, ini tino. Okey, pasir. Pasir dapat orang.